Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, soalan mock test, question number 6A. 6A, dia kata, define angular displacement and states its SI unit. Nah, simbol bagi angular displacement ini adalah theta. Dan definition dia adalah, angular displacement is defined as an angle through which a point or line has been rotated in about a specified axis. Dan unit bagi displacement, angular displacement adalah radian. Itu adalah SI unitnya. Okay, so jadi markah untuk definition angular displacement dan juga unit ini, yang pertama sekali awak define satu markah. Dan unit yang diberikan juga satu markah. Untuk soalan 6A, markahnya adalah 2 markah. Okey, so mari kita tengok soalan seterusnya. Yang ini soalan 6B. So, soalan 6B. A disc 8 cm in radius rotates at a constant rate. A disc 8 cm in radius rotates at a constant rate of 1200 revolution per minute about its central axis. Determine its angular speed in radian per second. Sebenarnya soalan ini dah pun bagi dia punya value angular speed. Tetapi information dibagi bahawa angular speed kita dalam RPM, yang ini 1200 RPM, revolution per minute. So kalau kita nak dia dalam radian per second, kita convertkan saja revolution per minute kepada radian per second. So seperti biasa ada dua conversion factor. Satu berkaitan dengan revolution, kita nak convert kepada radian. Satu lagi berkaitan dengan time, yang ini minute, kita nak convert kepada second. 1 revolution is equals to 2 pi radian, manakala 1 minute is equals to 60 second. So kita cancelkan unit revolution dan unit minute, dan kita akan dapat unit yang terakhir kita adalah radian per second. So, tekan calculator, 1200 times 2 pi divided by 60. Kita akan dapat, dan kita akan tuliskan jawapannya dalam at least 2 titik perpuluhan. Kerana ini adalah jawapan akhir. Okey, saya tulis dalam 3 titik perpuluhan. 125.664 radian per second. Okey, jangan bagi jawapan ini dalam sebutan pi. Okay. Dalam fraction pun jangan. Okay. Bagi dalam titik perpuluhan. So, itu nombor 1. Nombor 2, dia kata calculate the tangential speed at a point 3 cm from its center. So, tangential speed ataupun nama lain dia linear speed, boleh kita kirakan dengan kita gunakan relation di antara tangential speed dan juga angular speed. V sama dengan R omega. Dan soalan telah pun berikan kita bahawa the distance R, okay, dalam kes ini tidak merujuk kepada radius of the disc, tetapi distance between the point and the center is given 3 cm. Therefore, kita substitute saja value yang kita dah ada. R is equals to 3 times 10 to the power of negative 2 meter times 125.664 radian per second, dan kita akan dapat jawapan akhir bagi tangential speed adalah 3.77 meter per second. Sebelum saya pergi lebih jauh lagi, mari kita tengok dulu markah. Saya tertinggal tadi. Markah yang kita dapat daripada soalan 1 dan juga soalan 2. Bagi soalan 1, apabila kita membuat penggantian, kita akan dapat 1 markah.
Dan jawapan akhir dan unit yang betul 1 markah. Begitu juga bagi soalan B2, gantian 1 markah dan jawapan unit yang betul 1 markah. Seterusnya, soalan 3. Soalan 3 merujuk, dia kata, calculate the radial acceleration of a point on the rim. Perkataan rim itu menunjukkan satu titik di hujung disk itu. Okey, ini menjadikan di hujung disk itu, titik di antara titik tengah dan di hujung disk pada rim, okey, adalah radius of the disk. Okey, dalam kes ini radius of the disk sudah dibagi sebanyak 8 cm. Okey, itu adalah maklumat yang diberi dalam soalan 8 cm. Okey, soalan nak minta kita cari radial acceleration. Radial acceleration ini, nama lain dia adalah centripetal acceleration, yang mana equationnya bersamaan dengan V square over R. Okey, ingat R kali ini adalah 8 cm. So, kita masukkan value yang kita dah dapat, V square. Okey, yang mana V adalah 3.77 meter per second. Square over the radius is 8 times 10 to the power of -2 meter, dan kita akan dapat centripetal acceleration ataupun nama lainnya radial acceleration bersamaan dengan 1263.31 meter per second square. Markah untuk soalan nombor 3 adalah yang pertama, gantian, dan yang kedua, jawapan akhir dan unit yang betul. So, 2 markah untuk soalan 3. Dan yang terakhir sekali, kita nak tengok soalan nombor 4. Soalan kata, determine the total distance a point on the rim move into second. So, sebenarnya soalan ni nak kita cari nilai linear displacement S, yang mana R dia sama dengan 8 cm, yang mana sejauh manakah point itu dah bergerak dalam masa 2 saat. So, kalau kita tengok balik soalan ini dah kata dah, the disk rotates at constant rate. Constant rate maksudnya angular velocity omega dia adalah seragam. Yang ini angular acceleration bagi disk ini bersamaan dengan kosong. Okey, so untuk kira linear distance, kita akan gunakan relation di antara S dan juga theta, yang mana S is equals to R theta, dan terlebih dahulu kita kena cari angle theta at time t given by the equation 2 second. Okey, kalau kita tengok equation angle theta, theta is equals to omega naught t plus half alpha t square, dan alpha tadi saya dah cakap sama dengan kosong. Ini menjadikan equation kita hanyalah theta is equals to omega times t. Okey, kenapa omega? Pasal value angular velocity dia adalah constant. So, omega naught ke omega ke tetap sama saja value-nya. Yang ini value yang telah pun kita kira dalam soalan B1 tadi. Theta angular velocity sama dengan 125.664 radian per second. So, kita kira angle theta is equals to 125.664 radian per second times 2. Dan kita akan dapat angle theta sama dengan 251.328 radian. Dan barulah kita masukkan ke dalam equation S sama dengan R theta. Ini S is equals to 8 times 10 to the power of -2 times 251.328. Dan kita akan dapat displacement S adalah bersamaan dengan 20.106 meter.
So, mana dia markah untuk soalan yang terakhir ini? Soalan 4. Markah yang ada 4. Yang pertama sekali apabila kita membuat penggantian yang betul untuk kira angle theta. And then jawapan yang betul bagi angle theta. Okay, ini 2 tip perlahan pun boleh juga. Saya ambil lebih untuk elakkan round of error. And then gantian satu lagi pada equation S is equal to R theta. Dan jawapan akhir dan unit yang betul untuk nilai linear distance ataupun displacement 20.106 meter. Okay, so total markah untuk soalan B ada 8 markah. Sorry, 10 markah. Dan total markah untuk soalan 6 adalah 12 markah. So, kira markah yang awak dapat dan tuliskan atas kertas jawapan awak. Itu saja. Terima kasih.